Ntar apa? Bukan burung hantu. Coba Oma kemari. Ikut sana. Sana. Itu. Sini Oma. Oma ndak lihat. Tuh mukanya Love. Tuh. Putih le. Iya, gagal Oma. Burung hantu. Lihat sa video Oma. Kena juga di video ini di apa itu. Tadi dia di kelapa sini dekat, saya cuci-cuci. Sini Iya, kelapa tak? di atas sini ya, saya kira kelelawar. Padahal sembarang begitu. Biar cari ayam, Ustaz.